Hello, hai semua. Okey, hari ni saya nak unboxing saya punya barang daripada Sephora. Ni apa yang saya dapatkan hari tu. Dan okey, yang pertama saya dapatkan daripada Tarte eyeshadow. So, saya dapatkan Too Faced highlighter. Dapatkan Tarte blusher. Dapatkan Sephora foundation 2 shades. Satu yang gelap sikit, satu yang cerah sikit. And macam ada lagi sebenarnya, mungkin saya dah keluarkan. Dan hari ni saya nak buat tutorial makeup menggunakan barang yang baru ni, tak buka lagi, dan juga barang yang sedia ada. Alright, stay tune. Okay, nak start buat solekan. Kita kena prep kulit kita dulu. Tadi saya lepas muka. Okay, saya akan pakai toner. Toner saya dari Mary Kay. Kita pakai nama dia Time Wise Moisturizer Renewing Softener. Just kita tap saja pada wajah kita. Toner ni bila kita pakai sebenarnya kebaikan untuk kulit juga, dan kita boleh tahu sebenarnya kita boleh cuci muka kita bersih atau tidak. Kalau tak bersih, kita akan nampak kesan di kapas ni. Kalau bersih, kita dapat. Alright. Seterusnya kita pakai moisturizer. Pakai moisturizer. Selalunya ada dua. Selalu saya pakai yang ini ataupun yang lagi satu. Hari ni saya nak pakai yang jenis macam ni, Mary Kay. Nama dia Oil Free Hydrating. Oil Free Hydrating Gel. Mana kulit untuk yang berminat sesuai sangat dengan ini. Saya suka. Ini macam warna lilac, warna purple sikit. Dab sikit letak di wajah. Kemudian untuk pipi kita yang dah kering ni, kadang-kadang saya kalau rajin saya pakai ni Shea scrub dari Mary Kay ni. Kita scrub pipi kita dulu. Tapi hari ni kita nak cepat, saya pakai yang satu ni, Shea Butter Balm. Sebelum kita mulakan solekan, dibentuk macam ni, kecil sikit. Dan letakkan dan bahagian lebih. Guys, ni muka saya original tanpa apa-apa solekan. Just saya pakai ni lah, as usual, contact lens lah. Ini muka tadi pakai toner, kita pakai moisturizer, kita dah pakai lip balm sikit. Next kita nak masuk step-step solekan. Okay, saya nak start pakai foundation. Saya pilih Sephora Hydration 10 Hours. Saya pilih yang cerah sikit. See, tak buka lagi guys. Saya buka dulu. Dan dia jenis pump ni saya suka. Just kita letak sikit dekat bahagian sini, one pump, dan kita boleh dab pakai blender brush. Dan kita dab. Tengok, yang satu pump tu pun sebenarnya dah banyak. Kita boleh minimizekan lagi pun boleh. Kita tak perlu foundation yang tebal-tebal. Nak jaga kulit sebenarnya foundation tu kurangkan, supaya kita punya kulit tu boleh bernafas. Ada yang bertanya nak pakai beauty blender ataupun brush. It depends. Kadang saya suka juga pakai beauty blender, suka pakai brush. Depends sebenarnya. Pada personal preference. Kalau tak ada dua-dua, pakai jari pun boleh. Pakai jari sendiri lah. Okay, nampaknya dah rata. Dia masih kelihatan saya punya daerah kat sini. So next step, kita boleh pakai concealer. Concealer yang saya memang minat adalah daripada Maybelline. This one. Just kita buka, dia pusing saja. Kita boleh letak bawah mata. Saya buat V shape ni kat sini, bawah mata. Dan kita boleh conceal certain part macam jerawat ke, geragat ke. Next kita nak pakai powder. Powder kita akan brush. Brush ni, collection brush ni saya pakai daripada Mary Kay. It's very easy to bring kalau nak travel. Dia ada brush untuk ni lah, powder, untuk pipi, untuk mata, dan untuk ni kita ada spoolie. Nama dia Scrollies. Yang bestnya dekat setiap brush ni dia ada nama. So tak ada nak confuse pakai macam mana kan. Worth buy it. Kita pakai bedak. Selalu bedak pilihan kita pakai ada dua lah. Sama ada translucent loose powder ataupun kita pakai mineral powder foundation. Tapi saya suka coverage yang translucent ni sebab dia ringan dan memang tak dapat pakai bedak. Dan kalau tak ada dua-dua tu nak cepat, kita pakai just bedak compact lah. Bedak compact yang mana-mana saja pun pakai saja. Okay. Yang ni saya nak pakai translucent powder with the all over powder brush. Cuma bila pakai yang bedak yang jenis powder macam ni, dia agak messy. So dia kena letak kat sikit sini. Dan kita ambil brush, just put all over our face.
That's why kita ada option pakai powder. Tak mesti kan, ini pakai rumah tu pakai powder. So next step kita nak buat kening. Kening macam-macam, saya tak kisah pun macam mana, pensel ke crayon ke, yang penting teknik. Yang ni kita ada daripada Mary Kay punya precision brow liner. Ataupun saya pakai Maybelline Define and Blend brow pencil, because saya suka jenis macam ni sebab dia dah saya suka juga design yang untuk kening, sebab dia dah siap ada spoolie dan juga dia punya bentuk dan jadi jenis pencil hot senang. Okay, I will show you dulu. First step, kita berus dulu kita punya kening. Second step, yang pakai ni, kita lukis bahagian depan, belakang, bahagian tengah bawa ke ujung, dan bahagian depan bawa ke tengah. Okay, lepas tu bahagian tebal sikit ni, yang tengah ni, bawa ke belakang. Stepnya just follow je kening asal. Okay. Next, kita nak buat shading. I dapatkan brush dari ni, daripada Mary Kay, memang untuk cheek, dan design ni macam ni. Selalunya this part yang ada jenis tepi sikit ni, saya gunakan untuk buat shading. Dan saya pakai daripada Mary Kay juga, Mary Kay. Dia ada colour untuk shading, highlight sikit dan blusher. Dan ambil sikit yang untuk highlight tu, yang untuk shading tu, cengkung. Nampak tak? Nampak sikit. Dan untuk hidung pun sama. Nampak tak ada shape sikit? Ada hidung dan pipi. Dan bawah tulang pipi sikit. Kan? Macam tu je. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. Okay, dah sudah bahagian shading. Next kita nak pakai eyeshadow. Saya nak rasmikan. I tak tahu nak call tart atau tartil. Colour-colour yang memang cantik. Macam colour The Forest kan. Jadi benda ni dia bergerak. So, out. Okay guys, this is the colour. Cantik kan colour dia. Memang ada vibrant sikit, biru, hijau, I don't know. Tapi kita akan pakai colour yang soft sini, ada pilihan. Jadi ada sparkle sikit. Let's be started. Okay, dalam set Mary Kay punya brush ni ada 3 jenis. Dia dah tulis siap-siap dah. Yang ni untuk eye smudge, untuk kita punya blend. Nampak tak depan dia. Lepas tu kita ada eye crease. Eye crease maknanya hujung mata. Dia ada bentuk yang tirus sikit hujung dia. Dan yang ni all over eyeshadow. All over eyeshadow maknanya ni sebagai base yang pertama. 3. Right. Okay, saya nak pakai colour. Which colour I want? I nak pilih colour Beach Therapy. Okay, colour first tadi I pakai Beach Therapy. Yang colour kedua, yang Beach Therapy this one. Colour kedua I nak pakai Aloha. What we call it? Aloha and Beaches. Okay, yang tu sebagai bahagian crease hujung mata. Ni. Crease hujung mata sini. Kemudian untuk crease juga I tambah sikit yang ni Galapagos. Dia macam brown sikit. Ni letak sikit, warna agak gelap sikit. Okay, last kali I pakai all over eye eyeshadow brush. I akan pakai this coat, this ni dengan yang shining sikitnya ni. Coat dia apa ni? Brick Gold dan juga Champagne Beach. Kita pakai Brick Gold dulu. Kita letak depan mata. Wow. Okay, final step is kita blend. Pakai air macam ni. Kita smudge. Kita blend je. So barulah eyeshadow tu sekata dan nampak okay di bahagian mata. Nampak tak ada bling-bling tu? Itu
Okey, kita dah sudah bagi mata. Kita boleh pakai eyeliner. Saya pakai eyeliner dari Mary Kay, nama dia Waterproof Liquid Eyeliner. Saya tak pakai seluruh mata, saya hanya pakai bahagian hujung mata saja. Tutup mata. Buat B hujung mata je. Just enough. Mata. Masukkan. Sudah selesai pak mata. Saya punya style, saya tak suka pakai mascara penuh tutup mata sebab mata saya kecil dan juga kalau pakai all over the eyes saya nampak sangat garang. So ini je saya pakai sikit. Dan kalau untuk daily use tak pakai mascara pun. Saya tak pakai eyeliner pun, saya pakai mascara saja. Ni mascara dari Mary Kay juga, nama dia Lash Intensity. Pakai mascara kita zigzag. Nampaklah ada di mata sikit. Mana tak saya punya eyelash curler, saya just pakai terus je. Sebenarnya pakai eyelash curler dulu lepas pakai mascara. It's okay. Right. So bahagian bawah mata, pakai bawah hujung ni. Sini je. Next guys, kita masuk blusher. Saya nak rasmikan blusher yang banyak ni dari Tarte. Kita ada 9 new shades here. Amazing, ada 3 jenis. Memang tiga-tiga ni warnanya berbeza. Okey. Cara nak buka dia sebab dia menjimatkan space macam ni. Okey, yang ni is for highlight. Nampak satu ni. Ini is for yang macam blusher macam lip colour. Dan ini pekat sikit. Saya pekat sikit dari ni. Choose this one. Kita brush yang sama juga daripada Mary Kay. I just use depan dia. I pilih colour yang tengah-tengah ni. Pakai blusher, senyum. Dan kita pakai shading sikit. Dan kita highlight sikit pakai ni. Senang, kita jari je lah. Sini. Bahagian depan mata. Okay. Saya ada lagi satu highlighter tak pakai lagi. Okay, this one. I nak try this one lah. Too Faced Diamond Like. Tengok kotak dia. This one. Kita kena buka lagi. Dia ada yang ni. Benda ni. It's your time to shine, of course. Ni. Lepas tu kita kena picit. Tada! Okay, colour dia cantik. So kita boleh letak dekat atas tulang pipi. Highlight yang tadi lah. Yang apa tu? Tarte tadi punya highlight. It's okay. Kita brush okey ni. Dia tak ada brush kat benda lain. So kita pakai saja. Almost done. Last kali I nak pakai lipstick. Dan before pakai lipstick, I akan pakai lip balm dari Young Living. Kod grapefruit ni rasanya sedap. Allah, rasa anggur. Rasa macam nak makannya. Dan kita nak pilih lipstick yang mana satu ni. Daripada Mary Kay ni ada macam-macam jenis. Ada Ramona Pink, ada jenis Red Smolder. Apa ada mana dah? Ramona Pink ya. Okay. Last sekali kita akan pakai Mary Kay Makeup Finishing Spray. Kita punya makeup finishing. Alright, kita biarkan sekejap. Lepas tu dia akan meresapkan kulit. Don't worry, dia tak berminyak pun. Dan akhir sekali, dah siap. Inilah makeup yang simple saja. Dia sebenarnya kalau ada tambahan benda lain, kita boleh pakai foundation primer sebelum kita pakai foundation. Sebenarnya ada tambahan lain sebelum kita nak buat sorekan, tapi saya tak pakai pun. Kalau ada certain occasion yang penting yang saya pakai, contohnya foundation primer. Kalau nak pergi occasion yang memang ada sun, ada matahari, dia ada SPF 15 sekali. Dan ia pakai selepas moisturizer, this one foundation primer. Dan juga yang ni untuk base untuk mata juga. Eye shadow primer saya tak pakai tadi, tapi boleh dipakai jika perlu.
Okay guys, this is from me. Thank you so much for watching. And barang-barang yang tadi yang saya sebutkan tadi boleh dapatkan di Sephora ataupun Mary Kay. Mary Kay tu nak dapat daripada saya pun boleh, daripada yang living tu pun siapa nak daripada saya pun boleh. It's okay. Dan thank you. Bye. I can wash everything. Time. Let's stick the brusher. Okay, the business color is like this.